Aku nak Dali pun mesti jalan je tak. Faham? Fikir sikit. Simpan lagi. Kau simpan lagi. Kau simpan lagi. Nombor 6. Ha, maintain dulu. Eh, badan buka rendah sikit. Buka, buka. Badan jatuh lagi. Kau sikit ke tak? Jangan kau berhenti, ada lagi 20 saat. Ada 20 saat lagi, jangan kau berhenti. Go! Hold dulu. Bawah sikit ke tak, badan? Depress. Macam mana kau depress? Sial, bung. Kau kuat lah pinggang kau, kaki kau. Celaka punya bung.